Alhamdulillah, Alhamdulillahil qa'il. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budullaha mukhlishan lahuddin. Shadaqallahu azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammad asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita semua bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam arti kata melaksanakan segala perkara yang disuruh dan menjauhi segala yang dilarangnya. Sesiapa yang bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan mengadakan baginya jalan keluar dari segala perkara yang menyusahkannya serta memberinya rezeki dari sumber yang tidak terlintas dalam benak pikirannya. Bersempena dengan hari pekerja yang disambut pada tanggal 1 Mei setiap tahun, mimbar pada hari ini menyampaikan khutbah yang bertajuk Pekerja Ikhlas Tingkat Prestasi Productivity. Saudara muslimin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Islam ialah satu cara hidup yang lengkap dan syumul diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia sebagai panduan kepada kesejahteraan hidup di duniawi juga ukhrawi. Maka setiap gerak-geri perbuatan, amalan dan fikiran kita dikehendaki supaya berdasarkan kepada ajaran Islam yang bernilai ibadahnya. Bermula dari bangun tidur pada sebelah pagi sehinggalah waktu tidur semula pada malamnya. Maknanya seluruh kehidupan kita perlulah berorientasikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia tidak terbatas hanya kepada ibadah khusus semata-mata seperti solat 5 waktu, berpuasa pada bulan Ramadan, mengeluarkan zakat, menunaikan haji dan sebagainya. Bahkan bekerja mencari rezeki juga merupakan suatu ibadah. Pekerjaan merujuk kepada sesuatu yang dilakukan sebagai tanggung jawab dalam segala urusan yang halal. Perkara juga dan pekerjaan juga ditakrifkan sebagai kerjaya atau profession yang diceburi seseorang bagi memperolehi imbuhan atau gaji bagi tujuan keperluan hidup. Seseorang ketua keluarga bertanggung jawab untuk menyara hidup diri dan keluarganya. Andai kata tanggung jawab tersebut tidak dilakukan, maka individu itu dikatakan tidak melaksanakan tanggung jawabnya ke atas mereka yang berada di bawah tanggungannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Innallaha ni'imma ya'izukum bihi innallaha kana sami'a basira. Shadaqallahul azim. Maksudnya sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya, yaitu yang berhak menerimanya. Dan apabila kamu menjalankan hukum di antara manusia, Allah menyuruh kamu menghukum dengan adil. Sesungguhnya Allah dengan suruhannya itu memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu. Sesungguhnya Allah sentiasa mendengar, lagi sentiasa melihat. Surah An-Nisa ayat 58.
Jemaah Jumat yang berbahagia, bekerja bukan sekadar memenuhi keperluan untuk belanja mengisi perut semata-mata. Bahkan pekerjaan bertujuan memelihara harga diri dan martabat kemanusiaan yang semestinya dipertahankan. Sebab itu perkara penting dalam apa jua pekerjaan mencari rezeki bukannya berapa banyak yang kita peroleh, akan tetapi ada atau tiada keberkatan di dalam rezeki yang diperoleh itu. Keberkatan rezeki yang diinginkan dalam Islam adalah rezeki yang bertambah dan mengandungi manfaat di dalamnya. Rezeki yang berkat bukan sekadar merujuk kepada jenis pekerjaan yang dilakukan atau diceburi, namun ciri utama pekerjaan dan rezeki yang beroleh keberkatan serta bernilai ibadah adalah dengan niat. Niat pula merupakan soal hati yang hanya diketahui oleh diri kita dan Allah Subhanahu wa taala. Jika sesuatu pekerjaan atau arahan kerja dilakukan dengan niat yang ikhlas, insya-Allah pekerjaan kita itu akan diterima sebagai satu ibadah dan seterusnya akan diberi ganjaran yang sewajarnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan kata lain, jika kita bekerja hanya untuk mendapatkan uang, maka uang sajalah yang kita perolehi. Jika kita bekerja untuk mendapatkan pujian, maka pujian sajalah yang akan kita kecapi. Tetapi jika kita bekerja dengan ikhlas, berkemungkinan kita akan menikmati pelbagai habuan istimewa di dunia dan ganjaran pahala di akhirat nanti. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wasaturadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan katakanlah wahai Muhammad, beramallah kamu akan segala yang diperintahkan, maka Allah dan Rasulnya serta orang-orang yang beriman akan melihat apa yang kamu kerjakan, dan kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui perkara-perkara yang gaib dan dari yang nyata. Kemudian Ia menerangkan kepada kamu apa yang kamu telah kerjakan. Surah At-Taubah ayat 105. Jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Islam meletakkan sifat ikhlas sebagai prasyarat untuk utama dalam mentransformasi pekerjaan yang berprestasi tinggi, berkualiti dan productivity. Seseorang yang ikhlas bekerja bukan untuk mendapat sanjungan orang, bukan juga karena takut dikenakan tindakan disiplin atau diperlekeh oleh orang lain. Seseorang yang ikhlas dalam melaksanakan semua tugasan yang diamanahkan, hendaklah bermatlamat ingin memperoleh keredaan Allah Subhanahu wa taala dan takutkan azabnya. Banyak ayat Al-Quran yang menyarankan kita supaya bersifat ikhlas. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zumar ayat 2. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran ini kepadamu wahai Muhammad dengan membawa kebenaran. Oleh itu hendaklah engkau menyembah Allah dengan mengikhlaskan segala ibadah dan bawaanmu kepadanya. Surah Az-Zumar ayat 2. Dan firman Allah lagi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahuddin. Maksudnya, katakanlah lagi wahai Muhammad, sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan segala ibadah kepadanya. Surah Az-Zumar ayat 11. Jelas di sini bersifat ikhlas dalam apa jua amal ibadah yang dilakukan adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperingatkan bahwa Allah tidak akan menerima amal ibadah yang dikerjakan dengan tidak ikhlas. Peringatan ini baginda sampaikan melalui sabdanya yang bermaksud,
Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak menerima mana-mana amalan kecuali amalan yang ikhlas, yang dilakukan semata-mata karenanya. Hadirin jemaah yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain sifat ikhlas, Islam juga menekankan aspek usaha berterusan meningkatkan kualiti ibadah dan pekerjaan yang dilakukan. Penekanan terhadap aspek ini dijelaskan oleh Rasulullah SAW melalui sabdanya yang bermaksud, sesungguhnya Allah sangat suka jika seseorang daripada kamu melakukan kerja, maka dia bekerja dengan tekun. Berdasarkan kepada nas-nas berkenaan, dapat disimpulkan bahawa seseorang yang ikhlas bekerja akan berusaha sedaya upaya melakukan yang terbaik kerana dia bekerja bukan kerana motif kehidupan dunia, tetapi semata-mata mengharapkan reda dan ganjaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sedemikian sifat serta budaya kerja setiap pekerja di semua peringkat, insya Allah prestasi dan produktiviti organisasi akan meningkat sekaligus menaikkan imej pekerja dan organisasinya. Justru perbaikilah kualiti setiap pekerjaan dengan niat yang ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindarilah diri daripada melakukan sesuatu itu kerana didorong ingin menunjuk-nunjuk kepada manusia, melakukan sesuatu kerana mengharapkan pujian serta sanjungan daripada manusia, kerana penyakit batin yang memusnahkan amal ibadah dan kebajikan manusia. Penyakit batin inilah juga yang menjerumuskan manusia ke dalam syirik khafi atau syirik halus yang mengundang dosa. Hayatilah firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bir urwatil wusqa. Wa ilallahi aqibatul umur. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan sesiapa yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah dengan ikhlas sedang ia berusaha mengerjakan kebaikan, maka sesungguhnya ia telah berpegang kepada simpulan, yaitu tali agama yang teguh, dan ingatlah kepada Allah juala kesudahan segala urusan. Surah Luqman ayat 22. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa a'lamu anna Allah amarakum bi amrin azim, amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda' 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin warda' 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma fil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salama was sakinah was sihhatad daimata ala malikina
ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, wa fakhamatir ra'isil a'la, Tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah. Waj'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa' annal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldalil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.